Hari ni aku nak tukar bumper. So first step kita jack kereta supaya kita senang nak buka skru dekat bahagian under tray tu. Then second step kita kena buka this clip. 1 2 3 4 5 dan kalau ada clip lain lagi lah sebab kita kena buka plastik panel ni. Sementara tu kita spray WD-40 dekat bahagian-bahagian skru dekat tempat yang kotor-kotor ni supaya nanti kita boleh buka dengan mudah dekat arch wheel ni. Ni tayar depan arch wheel ni ada beberapa skru, satu 10mm kat sini dan dua 8cm, 3cm dan ada skru juga kat sini. Okay, so kita sembur that one. Lepas korang sembuh, bolehlah korang buka skru tu satu persatu pakai spanner. Untuk clip-clip tu korang boleh pakai dia punya screwdriver yang lepeh tu lah ataupun ada unclipper. Yang ni aku tunjuk side sebelah kanan, sebelah driver, sama je proses dia. Ni aku zoom sikit dekat skru 10mm yang korang kena unscrew tu. Yang ni yang belah atas punya. Dan yang ni kat bawah, kadang-kadang orang pakai skru, kadang-kadang orang pakai clip kat sini, dua-dua boleh. So, buat je lah apa-apa yang membantu orang untuk membuka skru ni. Letak minyak tu untuk memudahkan proses sebab kawasan tu banyak kotor, banyak pasir. So, kalau korang letak minyak, mudahlah untuk korang unclip clip-clip tu dan juga meng-unscrew skru-skru itu. Dekat bahagian bawah bumper ni pun ada beberapa clip ataupun skru. I think tak ingat berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dalam 9 atau 10 skru. Tolong kita kena buka. Kebanyakannya ialah 10mm punya skru lah. Yang tu pun kita kena buka. Kat bawah ni korang just kena unclip dan unscrew just so that the under tray ni terlepas daripada bumper. Tak perlu unscrew yang belakang ni sebab tu untuk buka under tray. Last kali baru kita buka the screw atas ni. 1, 2, 3, 4, 5 sebab yang ni yang pegang bumper ni. Jangan buka yang atas dulu sebab nanti korang nak buat kerja kat bawah.
terlupa satu benda, skru dekat depan ni. So skru ni aku terlupa nak buka. Ni. Okay, take one. So bila korang dah buka segala skru dengan clip dekat bumper korang, korang bolehlah rentap keluar bumper tu. Make sure korang rentap dalam keadaan yang pegangan yang elok lah. Jangan jangan dibingkukkan bumper tu. Tarik dalam keadaan yang menegak. Boleh start daripada side kiri atau kanan. Korang akan dengar bunyi clip tu unclip. Sebelum korang buka bumper tu, make sure semua clip, semua skru, semua telah dibuka. Lepas tu korang bolehlah perlahan-lahan longgarkan bumper dan cuba tarik ke bahagian hadapan kereta korang. Nanti korang akan nampak ada satu kabel yang bersambung dengan bumper dekat dia punya connection tu. Korang unclip kan connection dia. Itu ialah kabel untuk korang punya fog lamp. So bolehlah korang tarik keluar korang punya bumper. So inilah removal bumper depan Proton Inspira ataupun Lancer GT. Aku harap ni dapat membantu korang yang mana-mana nak DIY remove bumper sendiri. Thank you everyone.